Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, selamat malam dan salam sejahtera kepada semua penduduk Bukit Lanjan. Saya berasa gembira hari ini kita nampak ramai yang hadir bersama untuk meraihkan perayaan Pesta Tanglong ini. Tapi makna Pesta Tanglong ini, ia bukan sahaja makan kuih bulan ataupun ambil pegang tanglong pergi jalan. Tapi yang lebih bermakna, ia membawa satu maksud pada zaman dahulu di negara China, yang mana rakyatnya memberontak menggulingkan satu kerajaan yang korup dan tidak menjaga kebajikan rakyat. Ia juga sama maknalah, lebih kurang sama dengan konteks di negeri Selangor, yang mana di pada tahun lepas rakyat telah menolak Barisan Nasional dan memilih Pakatan Rakyat. Jadi saya rasa itu satu, pada waktu ini ia membawa satu makna, satu konteks menepati di kawasan Selangor. Dan saya rasa juga ini hari ini kita nampak, kita sebagai Kerajaan Pakatan Rakyat Negeri Selangor, kami menghormati semua hak dan kebebasan semua kaum dan bangsa untuk menjalankan ataupun kebebasan beragama, kebebasan budaya mereka untuk menjalankan pelbagai aktiviti yang berkenaan. Sebab kita nampak kemarin ini ada banyak sentimen ataupun insiden yang bersifat perkauman berlaku di negeri Selangor yang dibangkitkan oleh pihak-pihak tertentu yang ekstrim, yang sengaja ingin memecah belahkan penduduk ataupun rakyat di Selangor dengan sentimen ataupun statement yang bersifat perkauman, khasnya dengan insiden yang mana mereka membawa kepala lembu ke bangunan SUK di Shah Alam, iaitu bangunan kerajaan negeri. Tapi dalam insiden ini, disebabkan prinsip Kerajaan Pakatan Rakyat, kami menghormati pendapat ataupun pandangan setiap khasnya penduduk di situ. Menteri Besar dan Barisan Exco Kerajaan Negeri Selangor dalam mengamalkan satu sikap yang terbuka, yang mana kami mengadakan satu dialog terbuka dengan penduduk berkenaan. Ini berlawanan dengan apa yang telah dilakukan oleh Hishamuddin selaku Menteri Dalam Negeri, telah berjumpa dengan pendemo itu secara tertutup dan lepas itu dengan terang-terang menjelaskan ataupun bahawa memberi sokongan kumpulan ini bahawa mereka tidak bersalah. Walaupun dalam tindakan itu, mereka sebenarnya telah menghina ataupun kaum-kaum kita daripada yang beragama Hindu. Sebab lembu itu merupakan sejenis binatang yang suci kepada kaum-kaum ataupun saudara Hindu kita. Tapi saya rasa setelah Malaysia merdeka selama 52 tahun, kita tahu kita sudah boleh menerima atau bersifat toleransi atau memahami segala kebebasan agama dan budaya kawan-kawan kita dalam masyarakat yang pelbagai kaum ini. Dan kita juga rasa besar hati ataupun bersyukur bahawa tiada orang yang termakan dengan tindakan-tindakan ataupun mereka yang bersifat provokasi ini untuk memecah belahkan penduduk di negeri Selangor. Dan saya yakin ini adalah salah satu tindakan daripada konspirasi mereka untuk menjatuhkan Kerajaan Pakatan Rakyat Selangor dengan menggunakan insiden-insiden sentimen untuk menimbulkan perasaan tidak percaya dalam kalangan penduduk di rakyat Selangor. Jadi saya berharap dalam masa akan datang, dengan prinsip kita kebebasan beragama dan berbudaya ini, kita boleh sama-sama menghayati dan menghormati budaya dan juga pemahaman kawan-kawan kita, tidak kira kaum Cina, kaum India ataupun kaum Melayu ataupun kawan-kawan kita daripada komuniti orang asli. Sebab hanya melalui faham memahami ini, kita boleh hidup aman dan harmoni dalam masyarakat yang majmuk ini. Jadi saya ingin mengucapkan selamat berpesta tanglong pada hari ini kepada semua hadir. Nah, saya yang yu zhu da jia zhong qiu jie kuai le, yin wei zhen zhen de zhe ge zhong qiu xie ingai shi zai 10月3号. Nah, xi wang da jia you yi ge mei hao de wan shang. Xie xie da jia.